Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hafiz Omar membawakan kepada anda berita perniagaan terkini dari InstaForex TV Channel. Hari ini, dolar AS masih didagangkan berhampiran paras 13 bulan tertinggi. Namun, indeksnya sedang melakukan pembetulan ke bawah berlatar belakangkan kestabilan yang beransur-ansur pulih dalam sistem keuangan di Turki. Indeks dolar AS turun hampir 30 pips ke paras 96.50 pada sesi penutup Amerika Utara dan Asia, pada sesi baru-baru ini, mata wang AS menemui para sokongan terutamanya disebabkan oleh permintaan yang meningkat untuk perbendaharaan AS. Krisis dalam pasaran kewangan dicetuskan oleh ketakutan dagangan antara US dan rakan dagangnya selepas Washington memperkenalkan duti yang lebih tinggi terhadap import dari beberapa negara. Hebatnya, negara tersebut yang merana akibat dari retorik proteksionis tidak berputus asa. Sebagai contoh, Qatar bersetuju untuk menyokong Turki dalam perang dagangan dengan AS. Qatar memutuskan untuk melabur 15 bilion dolar AS dalam ekonomi Turki. Akibatnya, lira Turki sedang meningkat berbanding rakan Amerikanya. Satu lagi faktor yang mengurangkan kegawatan pasaran ialah AS dan China bersedia untuk menyelesaikan pertikaian dagangan yang berlarutan. Washington dan Beijing telah bersetuju untuk meneruskan perbincangan dagangan. Dalam konteks ini, yen Jepun telah menunjukkan daya tahan berbanding dolar dalam dagangan Asia. Pasangan dolar yen sekali lagi turun di bawah 111.00. Jabatan Kewangan Jepun melaporkan bahawa negara itu telah mencatatkan defisit perdagangan sebanyak 231 bilion yen pada bulan Julai tersasar dari ramalan iaitu 50 bilion yen. Eksport keseluruhan Jepun melonjak sebanyak 3.9% pada bulan lepas secara tahunan, sementara import meningkat 14.6%. Pada sesi Asia Pasifik, dolar Australia naik sedikit berbanding mata wang yang lain. Pasangan AUD USD didagangkan di atas paras 0.7260. Para pakar mengatakan dolar Australia sedang mengambil peluang atas pembetulan dolar AS. Data dari Biro Statistik Australia menunjukkan yang ekonomi Australia telah kekurangan sebanyak 3900 pekerjaan pada bulan lepas, jauh dari ramalan iaitu penambahan 15000. Pada masa sama, kadar pengangguran menurun ke 5.3% pada bulan Julai dari 5.4% sebelumnya. Para penganalisis menjangkakan kadar tidak berubah. Kalender ekonomi hari ini mengandungi beberapa laporan penting. AS dijangka akan mengeluarkan data PMI sektor pembinaan dan perkilangan. Dagangan Eropah akan dimulakan dengan keluaran data jualan runcit UK. Sekian berita perniagaan terkini dan jumpa lagi.